Yang bukanya masuk. Oke, Sam. Tahu bagian ini, Sam? Oke, saya pakai slide, tapi disebabkan office tidak buka lagi, jadi kita dapat ambil. Oke, mana yang keluar satu? Satu, dua, tiga, empat, dan lima. Oke, hari ini kita akan buat pementaran. Ini saya kata itu keadaan satu dua ataupun pementaran. Jadi cikgu rasa cikgu akan ambil pementaran. Boleh? Oke, untuk topik 4.2, apa dia 4.2? Oke, keunikan warisan kerajaan alam Melayu. Oke, sebelum kita mula persembahan, Sam, kita mau tanya, kau pengen ceritakan dengan ini. Kita mau tanya, apa itu warisan? Peninggalan yang moyang itu. Peninggalan orang terdahulu. Peninggalan orang terdahulu. Selain itu, yang lain? Irfan, apa itu warisan? Sama jawabannya, selain itu. Peninggalan? Warisan? Apa dia? Warisan? Warisan. Apa? Tadi Oke, warisan sistem pemerintahan. Adakah kita ini mewarisi sistem pemerintahan? Ya. Daripada siapa? Daripada kerajaan terdahulu. Jadi bila sebut warisan, kita di kerajaan alam Melayu kita mewarisi banyak benda yang kita punya. Hatta sebelum kita punya masa zaman prasejarah juga terus belajarkan tentang sejarah, kita belajar juga apa itu warisan. Kita juga mewarisi sesuatu. Contoh masa zaman prasejarah. Tahu kan prasejarah? Apa warisan yang kita dapat dari zaman prasejarah? Teknologi, contoh teknologi. Oke, pembuatan alatan batu ataupun pembuatan kapal masa zaman logam. Apalagi warisan yang kita dapat? Oke, sistem pengairan. Sistem pengairan. Kalau dulu dulu ada satu sistem pengairan yang simple, tapi kalau hari ini ada sistem pengairan. Adalah kita punya sistem pengairan. Kalau saya tidak lagi buat sungai ataupun pada kelompok besar, betul? Apa lagi? Satu lagi. Kalau tapi dalam kerajaan alam Melayu, kita sudah belajar ke kerajaan alam Melayu, betul? Dari persuratannya, agama, kepercayaan, apa lagi? Sistem tulisan, apa yang kita belajar dari itu? Apa? Seni bina kerajaan alam Melayu. Adakah kita warisi sehingga ini? Ya. Ya. Oke, jadi warisan kerajaan alam Melayu ini kita banyak kita wariskan kepada kita punya nenek. Kalau kamu belum apa yang mewariskan kepada Chris. Biasalah Chris. Oke, kalau Chris pernah buka Chris tu? Tak pernah. Apa lagi yang kamu wariskan? Daripada nenek kamu, kerajaan nenek kamu lah. Oke, rumah. Harta. Contoh harta.
duit, Duit emas. Duit emas. simpanan itu, pakaian, Pakaian apa? pakaian, Baju Melayu. Oke, jadi kita ni kebanyakannya jadi pewaris, penerus. Apa harta, sama ada harta, pakaian semua itu dari sebagai warisan. Tapi kita mau cerita hari ini warisan masyarakat kerajaan alam Melayu. So, tengok sebab Ustaz ini apa maksudnya? Okey, dalam konteks keunikan warisan masyarakat alam Melayu ada berapa? Ada berapa semuanya? 5. Yang pertama, Sistem pemerintahan, sistem pemerintahan berantai. Yang kedua, kebijaksanaan pemerintahan. Yang ketiga, perkembangan kegiatan ekonomi. Yang keempat, sosial budaya. Yang terakhir adalah amalan beragama ini dia panjang cerita. Kan, betul tak? Okey, tapi ini bukan diagram. Akan jelaskan, kamu yang akan jelaskan kepada kawan-kawan kamu awal pas kita pertama ni, kau belum tidur tak semalam? Itu dah masalah kamu. Biar di kelas, wajib tidur. Dan dia kau tidak wajib tidur di kelas. Kalau tak ini kan sudah duduk. Tidak ada apa assignment di dalam kelas. Sebab apa? Kalau tidak menuliskan jam itu dengan baik. Sebab apa? Suka bertanggung, suka buang masa, lepak. Betul. Betul kan kita cakap ni? Suka bertanggung, buang masa, lepak. 3 hari kamu tak dapat hilangkan. Kamu 3 kata buang. Betul? Suka buat kerja last minute. Adakah yang buat benda ni semalam? Adakah yang buat benda ni semalam? Bahannya kamu bentang buat semalam? Ada? Ada. Dalam benda hari Isnin bagi itu. Apa maksudnya sih? Satu pengurusan masa yang tidak dari. Jadi tolong ubah. Kamu bagaimana sih? Kamu orang-orang yang bersedia sama. Walaupun kamu di sini, kamu tidak ikut berbicara, betul? Tidur dijaga, paham? Supaya nanti tidak tercuma kelas. Dia macam apa dengan kelas. Okey, so kita tengok sini. Lepas ni kita buat apa? Kumpulan boleh? Okey, kumpulan mana ni kita bagi dia? 5. Jadi dia tidak berkaitan. Maksudnya dia tidak ada ikatan di antara satu poin kepada poin yang lain. Jadi dia boleh mana-mana sekali. Ada kumpulan diskusi. Okey, volunteer dulu yang mau. Cuba yang volunteer dulu. Kita banyak. Jangan sampai koyak bagi kita. Memang biasa sih. Okey, ini pasal topik apa ni? Tengok itu biasanya bang. Okey, cikgu serahkan kepada kamu. Okey, cikgu bagi kebenaran bila nampak orang yang tak tengok kamu boleh tegur. Cikgu bagi kebenaran. Boleh? Okey, cikgu bagi dalam masa lebih kurang 5 minit. Boleh? 5 minit kan? Okey, teruskan. Assalamualaikum dan salam semua. Kami dari kumpulan 2 akan membentangkan tentang kebijaksanaan pemerintah.
Kuat sikit suara, kuat sikit suara. Yang pertama, berdiri dan membangunkan kesempurnaan, yaitu pemerintahan memilih lokasi yang strategis sebagai pusat pemerintahan, lembaga dan pelabuhan, yaitu pesisiran pantai atau lembah sungai. Hal ini menunjukkan kebijaksanaan pemerintah menggunakan alur sekitar. Contoh yang dapat dipilih adalah perkembangan kegiatan pertanian di kawasan subur. Seperti lembah sungai, contohnya di Angkor dan Majapahit. Sungai kan tidak ada banyak faedahnya, dalam pertanian, dagangan. Ya, sungai juga berfungsi sebagai saluran pengangkutan utama. Contoh yang kedua, mengambil kira ke tujuh arah yang menggunakan kira sehingga dipelabuhan seperti bukit atau gunung dan teluk. Contohnya Gunung Serai yang menjadi mercusuar dan kerajaan kita, bukit dan teluk. Juga membantu dalam aspek pertahanan. Ada sekali memilih tempat yang menjadi laluan antara Wabisa dan Barat seperti Pelabuhan Teluk, Bunga dan Palembang di Sweden. Seterusnya, pemerintah merupakan strategi untuk mengendalikan kerajaan alam Melayu berkembang dengan cepat dan tahan lama. Dan ini juga menyebabkan kerajaan luar dari untuk menguasai kerajaan alam Melayu. Pelaksanaan pemerintah dalam Makin perlahan suara. Makin perlahan. Kuat sikit. Gitu. Kalau bisa kuat sikit. kebijaksanaan pemerintah merupakan ciri unsur unik yang membolehkan kerajaan alam Melayu berkembang dengan cepat dan lama. Hal ini juga menyebabkan kerajaan luar tertarik untuk menguasai pemerintah Melayu. Kebijaksanaan pemerintah dalam memilih lokasi yang strategik, koalisi lain. Yang kedua adalah menjalinkan hubungan diplomatik. Pemerintah menjalinkan hubungan diplomatik yang berterusan bagi menjamin kemakmuran kerajaan. Pelaksanaan pemerintah dilihat terlebih bentuk hubungan diplomatik, yaitu pemerintah dilihat melalui bentuk hubungan diplomatik, yaitu pertama, hubungan persahabatan. Kerajaan Sriwijaya mengirimkan utusan persahabatan ke China pada abad ke-7. Kerajaan Majapahit telah menjalinkan persahabatan dengan China pada abad ke-14. Itu contoh pertama. Contoh kedua ada bantuan ketenteraan atau senjata. Contohnya Maharaja Chola dari India menghantar bantuan tentera ke Sriwijaya untuk membantu menyelesaikan pemberontakan pada abad ke-11. Yang kedua ialah perkawinan. Jadi contohnya perkawinan pemerintah Majapahit. Contohnya Raden Wijaya dengan puteri kerajaan Singhasari pada abad ke-13. hubungan diplomatik penting untuk memelihara kedaulatan kerajaan, mendapatkan perlindungan, meluaskan jaringan perdagangan, dan memperkuat agama dan budaya. Oleh sebab keunikan dan faedah yang diperoleh, kelangsungan hubungan tersebut diwarisi oleh kerajaan-kerajaan Melayu selepasnya hingga hari ini. Ada apa salah? Saya mau tanya, boleh? Apakah perbezaan atau persamaan kebijaksanaan pemerintah dulu dan pemerintah kini? Apakah perbezaan dan persamaan kebijaksanaan pemerintah dulu dan kini? Maksudnya apa yang bezanya dulu, apa yang bezanya kini? Apa yang samanya dulu, apa yang sama dengan kini?
terletak berkaitan dengan tahun zaman semasa, betul tak? Okay. Persamaan pemerintah sekarang sama dulu adalah memilih lokasi strategi. Contoh Malaysia ni, Malaysia adalah di tengah-tengah Thailand, Indonesia semua tu. Jadi dia akan memberikan keselamatan lah pada Malaysia supaya tak ada pedagang luar dan lanjut masuk ni. Sama ni 5. Baik. Okay, lagi satu kita tahu Malaysia ni dia pernah ubah pusat pemerintahan daripada Kuala Lumpur ke Putrajaya. Jadi itulah kebijakan pemerintah pada zaman kini. Berbeza juga dengan dulu. Ada perbezaan tak? Kenapa memindahkan pusat pemerintahan ni? Supaya dapat peluang ekonomi, supaya dapat apa? Memajukan negara. Ya, ada soalan lain pada dalam. Satu soalan. Okey, jika tiada. Okey, terima kasih sebentar. Ada? Ada cikgu ada. Cepat. Jangan lambat. Sudah ada 5 minit tak? Pada pandangan kita, ada pemilihan lokasi di bawah sungai atau lokasi yang Pembinaan apa? Pembinaan apa? Hello? Urusan berapa tu? Yang satu, yang bisa. ada pandangan seperti ada pemilihan lokasi di bawah sungai atau lepas sungai menjadi ciri pembinaan badan mengatur. Duduklah, sudah tanya. Barang kami tidak. Apa namanya semua? Yang kita Ya, dia nak kita subjek jadi jatuh tidak. Oke, silakan lagi. Apa lagi bagi soalan? Sudah ada tak? Sudah. Apa jawapan kau? Jawabannya tidak. Tidak. Okey, bagi tahu lah kenapa tidak. Mana boleh jawab begitu? Okey, kenapa tidak? Kenapa tidak? Karena pada zaman sekarang teknologi sudah maju. Okey, bagus. Sebab zaman sekarang teknologi sudah maju. Jadi masyarakat kita tidak perlu lagi tinggal dekat sungai untuk dapatkan air disebabkan kita sudah ada sistem apa? Sistem saliran yang bagus atau yang baik. Itu maunya bukan tidak. Faham tak? Sama juga dengan exam. Bila soalan kalau cara jawab tu begitu juga. Kena tak kita bukti? Kamu kan pelajaran yang belajar sejarah. Lagi-lagi perempuan selalu minta bukti. Apa bukti? Kalau marah apa bukti? Kan? Betul tak? Okey, itu saja. Terima kasih komentar. Ada quiz kah? Okey, bagi quiz. Kan, kamu lebih 5 minit saja. Bila kamu lebih 5 minit, kamu akan makan masa orang lain. Ini saya tunjuk saya sama orang tidak sampai jam berapa. Okey. Sibuk saya. Okey, sibuk pagi sibuk. Berikan dua kepentingan hubungan diplomatik. Tambah jatuh Pak. Berikan dua kepentingan hubungan diplomatik. Diplomatik menjamin keselamatan negara, lepas itu menjalin hubungan antar negara.
Menyeratkan hubungan apa? Diplomatik. Diplomatik. Oh. Bantuan. Mendapatkan bantuan. Oke. Terima kasih. Oke, sekian. Oke, terima kasih. Oke, kumpulan seterusnya boleh dia juga persilakan. Jadi lah susah. Oke, aku start ambil Siapa kita? Assalamualaikum warahmatullahi kasih sedikit suara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kumpulan 2 ingin membentangkan kegiatan ekonomi masyarakat Kerajaan Melayu. Pengenalannya akan dimulakan oleh Bu. Oke, Assalamualaikum. Saya Bob. Oke, kegiatan ekonomi. Kegiatan ekonomi ini dia selalu berlaku di Kerajaan Alam Melayu lah. Dia selalu berlaku di pesisir pantai ataupun sungai. Selain pada Kerajaan Alam Melayu, kegiatan ekonomi ini untuk orang menyala kehidupan dan perdagangan dan juga. Selain itu, masyarakat Kerajaan Alam Melayu ini diorang mahir dalam bab-bab pelayaran. Lepas itu, diorang ini apa sih? Diorang main lah sinok-pinok sungai laut semua itu. Selain itu, selain Kawan-kawan, kawan-kawan. Oke. Selain itu, masyarakat kerajaan dalam Melayu ini dulu orang boleh menyelam dengan tempoh masa yang lama. Kegiatan ekonomi kan? Nah, ini pengenalannya juga. Oh, beneran. Ya. Yang terakhir dalam ini juga dalam melakukan kegiatan ekonomi ini supaya orang berinteraksi sesama kerajaan. Oke. Terus kepentingan kegiatan ekonomi memanfaatkan yang pertama memanfaatkan kesuburan tanah. Masyarakat ada kendali memanfaatkan kesuburan tanah untuk menjalankan kegiatan pendaki. Kawasan tempat Sungai Mokong, Sungai Buncit, Sungai Bengawan Solo, dari Sungai Berantas, Sentani Tapak Begawan. Begawan dulu. Bengawan Solo, dari Sungai Berantas, Sentani Tapak pertanian yang penting dan diwarisi dari zaman Tiongkok. Seterusnya juga ini adalah sistem pengairan. Masyarakat Kerajaan Alam Melayu memiliki kemahiran mencipta sistem pengairan seperti barai dan sistem aliran memastikan bekalan air mencukupi di kawasan pertanian. Yaitu tanaman utama seperti padi, pemberatus, serta tanaman sampingan dapat diusahakan sepanjang tahun. Jadi juga dalam pengairan ini juga merupakan barisan yang penting terhadap perkembangan ekonomi Amal Melayu. Oke. Masyarakat Alam Melayu membina pelabuhan. Pemerintah dan masyarakat Alam Melayu telah mendirikan pelabuhan di lokasi yang strategik dan mudah dikunjungi pedagang agar mudah masuk. Ya. Pelabuhan masyarakat Alam Melayu ini berkembang dalam 3 bentuk, yaitu pelabuhan pembekal. Pelabuhan pembekal ini berfungsi sebagai pelabuhan persinggahan untuk para pedagang untuk membekalkan barang di dagangannya dan makanan orang. Oke. Pelabuhan bentuk yang kedua ialah pelabuhan kerajaan. Pelabuhan pembekal berkembang apabila wujudnya pemerintahan atau kerajaan di dalam pelabuhan tersebut. Oke. Yang ketiga, pelabuhan entry port berfungsi sebagai menjadi tempat
tempat tumpuan pedagang dan berperanan sebagai pengendali, pengumpul dan pengedar barang dagangan daripada pedagang serantau dan pedagang antarabangsa. Itu saja dari kami soalan. Kami soalan. Kamu ada soalan? Oke. Kamu ada soalan kak? Soalan yang pertama, nyatakan terangkan jenis-jenis pelabuhan dan fungsinya. Siapa? Jenis-jenisnya itu kamu sebut semua yang fungsinya itu satu orang nih. Oh. Jenis-jenisnya kamu sebut sama-sama atau tutup? Tutup buku. Jenis-jenis pelabuhan. Ada berapa tadi? Ada 3 tuh, betul. Suji tutup buku Suji. Tutup. Bagus. Kalau tidak boleh, Oke, yang pertama apa? Yang kedua? Ketiga? oke. Fungsi pelabuhan pembekal akan dinyatakan oleh Putri. Iya. Itu dia barang ya untuk makanan yang baru untuk diantar masuklah untuk perdagangan dulu kan makanan yang masuk untuk perdagangan itu bah yang apa tadi itu Udah fokus juga. Ada mau bantu? Bantu dia. Antara ininya paling senang nih. Ada yang tolong sikit kak. Yes. Namanya apa? Pelabuhan apa? Oke. Nama pembekal. Pembekalkan apa? Membekalkan makanan dan barang. Itu dulu. Barang? Apa dia? Iya. Dia pembekal kepada pedagang dengan barang untuk makanan untuk pedagang. Oke, boleh lah. Oke. Kita akan maksud pelabuhan kerajaan atau penunjuk. Wah, ya 10 kan? Kalau nyebut aja. 10. Lah, sebelum kita jenis masa. Jumpa buku deh. Oke, jelaskan penggunaan pelabuhan Indonesia. Dia membantu. Siapa bantu? Yang belum siapa cikgu? Oke, namanya sama. Oke, nice. Kembali bantu. Wow, semua ini. Apa kembali? Peranan pelabuhan Interpol sebagai ada 3 P. Betul, 3 P. Benar si Risa Musya mendapat ini.
Ano, sebagai pengedar, berperan sebagai pengedar, bahan perdagangan. Pengedar betul, pengedar. Kopi lagi. Dua lagi pengedar. Pengedar, Hijaukan dia. Sampai spek dia. Pengumpul. pengedar, sama Ya. pengedar. Ya. Oke, betul. Itu saja dari kami. Oke, terima kasih sebentar. Oke, bulan seterusnya. Boleh dia. Kalau boleh, cepat kita jangan ambil masa yang lama. Jadi kalau kamu ambil masa yang lama, Sorry, cek. dua buku aja. Assalamualaikum dan sampai semua. Ini kami akan tentang sistem pemerintahan beraja. Jadi sistem pemerintahan dan kerajaan Al-Melayu ini berasaskan raja. Keunikan warisan sistem pemerintahan di alam Melayu dapat dilihat apabila pemerintahan mengasimilasikan pengaruh agama dalam pentadbiran. Jadi raja ini jadi tonggak utama kerajaan. Kedudukan raja diperkukuhkan dengan sistem pemerintahan yang dibantu oleh para pembesar dan memperoleh ketaatan kepada rakyatnya. Yang pertama, pemilihan raja. Pemilihan raja berasaskan pemilihan dan besar. Seterusnya, keturunan di raja yang suci dan berdaulat. Raja juga boleh dipilih daripada golongan tentara di dalam kerajaan Tuhan dan wanita keturunan di raja boleh dilantik sebagai pemerintah di dalam kerajaan Majapahit. Seterusnya, gelaran pemerintahan. Agama Hindu dan Buddha mempengaruhi penggunaan gelaran raja dan maharaja. Gelaran keturunan mulai digunakan selepas penyebaran agama Islam. Mereka dianggap sebagai raja di gunung dan maharaja di pulau untuk menggambarkan kebesaran kuasa raja. Terdapat juga golongan raja yang menggunakan gelaran berdasarkan identiti dan keunikan raja. Contoh, Raja Hunan, Raja Ampat, Raja Angkor, dan Raja Sriwijaya yang diambil daripada bahasa Sanskrit yaitu Raja Varna. Seterusnya ialah gelaran pemerintahan. Agama Hindu dan Buddha mempengaruhi penggunaan gelaran raja dan maharaja. Termasuk gelaran sultan mulai digunakan selepas penyebaran agama Islam. Mereka dianggap sebagai raja di gunung dan maharaja di pulau untuk menggambarkan kebesaran kuasa raja. Terdapat juga golongan raja yang menggunakan gelaran berdasarkan identiti dan keunikan raja. Contohnya Raja Hunan, Raja Sriwijaya, Raja Ampat, Raja Angkor. Oke, selanjutnya Isan Dewa. Isan Dewa ini yang bermaksud sebagai penjelmaan. Oh iya. Asimilasi pula bermaksud penyerapan budaya-budaya yang berbeda-beda hingga menjadi satu.
Sekolah. Lukisan dewa itu penjelmaan apa? Dewa. Penjelmaan. Macam menyewa. Tapi itu lang. Ulang-ulang. Apa soalannya? Tidak jelas. Lukisan dewa itu dia penjelmaan apa? Penjelmaan apa? Lukisan dewa. Lukisan dewa. Lukisan dewa apa? Lukisan dewa. Kita akan belajar. Jadi maksudnya jalan dewa ini macam sebuah dewa dulu. Sampai sembah. Lagi. Banyak dia sembah dewa. Macam mana tu? Tidak jelas. Kan Macam mana dia lukisan dewa? contoh lah. Penjelmaan lah cukup ya. Penjelmaan itu terang. Penjelmaan. Maksudnya lukisan dewa tu contoh. Kamu ni si Bob ni hidup zaman kerajaan Angkor. Jadi dia dianggap sebagai titisan dewa. Dia adalah raja. Titisan dewa maksudnya dia ni adalah jelmaan daripada dewa tadi. Faham tak? Macam wakil Tuhan lah kalau bahasa kita wakil Tuhan. Cuma dia adalah manusia. Faham? Bukan, tapi dia bukannya Tuhan, dia cuma wakil Tuhan. Maksudnya apa saja dicakap perlu diikut. Okey? Okey, soalan daripada kamu. Sinandi. Okey, Sinandi. Okey. Satu soalannya. Nanti berdasarkan dengan raja apa beza pendidikan perbezaan raja sama sekarang. Ada perbezaan dengan raja pada zaman dahulu dan sekarang. Kalau dulu boleh dipilih oleh golongan gerak. Pesawat. Betul? Cikgu tak dengar, Pak. Isi suaramu. Pemilihan raja dahulu boleh dipilih daripada golongan tentera. Lepas tu, sambung, Pak. Sambung, Pak. Cakap. Satu-satu. Betul kan tu? Dan pemilihan raja masa sekarang dipilih dengan event pemilihan raja. Okey, pernyataan kita untuk raja-raja kita tak guna demokratik. Kita tak guna sistem pengundian untuk raja-raja. Raja-raja ni dipilih melalui warisan. Dia kerabat saja boleh dilantik menjadi raja. Bolehkah kita orang biasa jadi raja? Ya. Boleh. Kalau kita anak raja, yes, kita boleh. Macam Prince Martin. Siapa lagi? Asanan penguasaan dia boleh jadi raja. Tetapi kita tak boleh. Kita orang biasa. Ya, kamu jangan melalui demokrasi bukan. Pemerintah saja melalui demokrasi. Contoh macam Perdana Menteri melalui demokrasi, YB melalui demokrasi. Faham? Tapi kalau raja atau sultan, memang kalau hari ini mestilah daripada kerabat raja. Ya, mesti darah dagingnya yang lelaki. Tapi kalau pelantikan yang di Pertuan Agong melalui apa? Agong tahu Agong? Melalui apa? Mesti kamu jarang baca di tiang-tiang ni kan? Melalui apa? Melalui majlis raja-raja ataupun melalui sistem penggiliran dipanggil. Macam tahun ini atau lepas Pahang, sebelum itu Pahang, sekarang Johor. Lepas Johor ada lagi wilayah. Siapa yang pilih? Rakyat tidak terlibat. Yang raja-raja sebagai raja Malaysia. Yes, rakyat tidak terlibat dalam
Ya curang. hanya dalam kalangan 9 raja. 9 raja dan 4 orang pilih. Tapi di Jawa Timur yang punya suara pun tak boleh menjadi orang. Sebab dia bukan raja. Oke, terima kasih Bertas. Lebih sudah 8 menit. Oke, terima kasih. Sekian timing ya. Oke, 2 kumpulan lagi. Pertimbangan komposisi itu. Percepatkan sedikit lah, jangan ambil masa yang lama. Sebab kita lagi satu kumpulan yang belum. Pergi luar. Pergi kembali. Oke, kamu boleh teruskan. Ya, kalau tidak kamu stay dulu, sudah pergi. Oke, boleh? Oke, teruskan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di bulan depan akan membentangkan tentang perkembangan sosio budaya. Yang pertama yaitu sistem tulisan dan bahasa. Masyarakat kerajaan alam Melayu telah mengadaptasi pengaruh luar untuk memperkembangkan sistem tulisan dan bahasa mereka. Tulisan Palava dan Kawi yang berasal dari India digunakan dengan meluas sebagai medium tulisan bahasa tempatan. Demikian juga huruf-huruf Arab disesuaikan sehingga terbentuknya tulisan Jawi yang menjadi warisan sistem tulisan masyarakat Melayu hingga kini. Yang kedua ialah persuratan. Masyarakat kerajaan alam Melayu telah memamerkan keintelektualan melalui kegiatan persuratan pada awalnya. Kegiatan ini berkembang dalam bentuk batu bersurat sehinggalah mulai karya-karya dalam bentuk manuskrip. Keunikan ini diwarisi dan diteruskan oleh kerajaan Melayu. Oke, seterusnya yang ketiga, seni bina. Kemahiran dalam seni bina merupakan pendidikan yang menjadi warisan kerajaan alam Melayu. Seni bina dihasilkan bagi memudahkan kehidupan seperti dalam perkembangan kegiatan pertanian, pelayaran, perdagangan, dan keagamaan. Jadi kehidupan di pesisir pantai dan lembah sungai melahirkan petukang-petukang kapal yang handal. Ada 3 perkembangan sosio budaya. Apa yang pertama kamu sebut? Oke, yang kedua dan seni bina. Oke, rasa itu pun jelas juga dia baca hampir semua yang buku teks pasal. Kamu semua buku teks. Oke, terima kasih. Kita terus pergi kumpulan yang terakhir sebab kita tidak masak. Wah, besar. Jadi bukan ini ini. Wow. Oke ya, make it short. Oke. Ini kalau saya akan mengatakan tentang amalan beragama. Kerajaan alam Melayu mempunyai sifat terbuka dalam amalan beragama. Ajaran awal disesuaikan dengan penyebaran agama Hindu dan Buddha. Pendidikan warisan dapat dilihat melalui anugerah berbagai agama seperti mana yang diamalkan oleh masyarakat Champa dan Angkor. Apabila menerima agama Hindu dan Buddha pada masa yang sama, agama Islam juga disimbolkan secara aman. Lepas itu, sifat toleransi. Sifat toleransi masyarakat kerajaan alam Melayu dapat dilihat apabila
menganut agama Hindu, membina candi mereka berdekatan dengan candi agama Buddha. Candi Prambanan dibina oleh penganut agama Hindu, berdekatan dengan candi Borobudur yang menjadi rumah ibadat bagi agama Buddha. Sikit suara kamu. Seterusnya, simbol penyatuan raja dan rakyat. Agama sebagai simbol penyatuan raja dan rakyat. Keturunan agama berperanan mengukuhkan kedudukan raja di atas takhta kerajaan. Golongan Brahmin berperanan penting dalam upacara pertahanan raja. Keadaan ini dibuktikan melalui tindakan seorang Brahmin, yaitu Hiranyadama yang mengisytiharkan mengasas kerajaan Angkor Jayavarman II sebagai dewa raja. Yang ketiga ialah Keempat. pembinaan candi yang besar untuk raja melambangkan keagungan dan kedaulatan dalam berfungsi sebagai pusat ibadah dan pemujaan nenek moyang satu keturunan para pendeta. Dari tersebut dikagumi sehingga Makin perlahan suara. Jadi itu suara masih besar di situ. pembinaan tersebut dikagumi sehingga kini seperti candi Borobudur, Angkor, Prambanan dan candi Prambanan. Seterusnya, golongan agama diberikan status yang istimewa dalam masyarakat. Pemerintahan memberikan status yang istimewa kepada golongan agama dalam pemerintahan kerajaan. Golongan agama dilatih sebagai penasihat dan penasihat raja. Ini dilakukan oleh kerajaan dengan Sriwijaya dan Angkor serta beberapa kerajaan lain. Akhir sekali, Kuat sedikit suara. Kamu dulu lagi. Besar sedikit suara. akhir sekali pembinaan masjid. Pembinaan Penyebaran agama Islam. Bila agama Islam diterima oleh masyarakat kerajaan Arab Melayu. Sembilan masjid pula berperanan sebagai pusat ibadat, pusat pendidikan, pusat kebajikan untuk masyarakat Islam. Ditambah pula Masjid Negara ini merupakan masjid utama yang terletak di Kuala Lumpur, Malaysia. Masjid ini mulai dibina pada tahun 1963 dan siap pada 7 Ogos 1965. Masjid Negara merupakan wujud tanda kepada Malaysia yang telah menjadikan Islam sebagai agama persekutuan. Itu saja kami. Soalan? Ada yang soalan? Okey. Terima kasih. Terus masuk. Okey kelas. Jadi saya tengok kamu setiap kumpulan mengentak. Okey, banyak perlu diperbaiki, bukan terlalu banyak perlu diperbaiki. Dalam mengentak ni, kalau baca kita superbaca. Betul? Betul kan? Betul. Baca, cikgu boleh baca, kamu boleh baca dalam buku teks. Ini semua kamu mau boleh baca sesuai. So, kamu punya tone of voice. Berapa kali cikgu tegur pada suara? Betul. Sampai cikgu tidak bagi contoh suara yang besar. Besarkan suara, gitu kan? Betul. Cikgu suara cikgu. Kecil, tak kan? Sebab apa? Cikgu mau pastikan bahawa aku sampai kali ini. Biasa kalau dalam kelas belakang dengar suara cikgu. Belakang dengar suara cikgu. Biasa cikgu begitu kan? Itu apa? Yes, kamu tidak mau. Kalau dia suatu sekali, jangan di
makin slow. Sama, perempuan pun sama. Kita pun ruangan kita sangat kecil. Dan kalau kamu naikkan suara kamu pun sampai. Paham nggak? Dan bila petang, kan dia cikgu. Ingat apa? Kamu dibagi tugasan dari semula hari betul. Adakah kamu mau presentation? Kamu harus balik. Kamu harus balik buat presentation. Untuk ingat apa semua konten. Cikgu memang dapat cikgu expect kelas kamu punya bila beritahu sesuatu, memberikan sesuatu yang bagus. Cikgu terpaksa betul. Sebab apa? Supaya kamu berubah. Sebab pasti banyak lagi perbedaan. Tapi kalau kamu masih sama, cuma apa yang kita dapat atas skill yang kita asam daripada pembelajaran sejarah. Kalau semua buat benda yang sama, ini baru bentang. Belum lagi aktiviti lain. Salah kan ibu cakap? Kalau ada salah, betul. Oke, so ada berapa sebuah keunikan warisan lembaga agama? So ada 5. Yang pertama, sistem pemerintahan berkerajaan. Itu mau tanya, hari ini ada kan kita sistem pemerintahan berkerajaan? Di Malaysia ada. Kita punya negara kan, sudah punya pemerintah. Apa gelarannya? Yang diperkuat. Tapi kalau bagi negeri-negeri yang ada sultan, kita punya sultan lah. Oke, kemudian yang kedua apa? Adakah bijaksana pemerintahan dulu dan kini? Yes, dua-duanya bijak. Tahu di mana untuk pilih pusat pemerintahan. Ketiga, yes, kegiatan ekonomi. Apa beza kegiatan ekonomi dulu dan kini? Apa biasanya? Dulu banyak yang mungkin dalam skala yang lebih kecil, kegiatan ekonominya terlihat betul, perdagangan apa semua. Tapi kalau hari ini dia punya ekonomi lebih modern, lebih maju. Kita boleh sudah ekspor, kita boleh sudah impor. Kalau dulu tidak boleh kita ekspor, tidak boleh kita impor. Kenapa? Kita punya ekonomi secara ini. Oke, so yang ketiga, keempat, sorry. Oke, sosio budaya, ada tulisan, ada apa lagi? Suratan, seni bina, dan yang terakhir, yes, amalan beragama. Oke, amalan beragama masih kita teruskan, masih menjadi warisan kita, yaitu kita respect agama orang lain. Oke, so cikgu minta yang pementaran kamu tuh kamu letak di belakang, sebab tuh cikgu minta dalam cantik diletak di belakang atau ikut arahan. Paham kan? Suruh belakang. Paham? Ada kan cikgu suruh pakai benda lain? Tidak kan? Tanya dulu. Kenapa? Ada sebab cikgu buat semua benda. Cikgu minta itu diletak di belakang daripada satu sistem pemerintahan segala awalan beragama cantik ke 1, 2, 3 di belakang. Paham? Itu pun semula dalam bentuk paham? Oke, so habis masa, terima kasih. Jangan lupa ya buku banyak. Ada lagi yang belum bayar buku. Tolong kumpulkan si Pom. Siapa yang kumpul di buku? Aisyah, kumpul dan bagi dekat cikgu. Cikgu,
Boleh juga bayar sendiri. Tanda tangan yang minta. Iya. Dapat kalau lambat tuh kamu mau tunggu. Boleh kita sama ya.